Hai, saya Tayudin Bakar, alias Tai, memainkan watak Tiga dalam filem Main Lambung, nama Idham. Okay, macam kita dapat tengok kat belakang sekarang, dia tengah set up kereta rigging untuk satu scene kejar mengejar antara Tiger dan juga Main Lambung, lakonan Zizan. Okay, sekarang kita kat Terengganu. So kat Terengganu so far alhamdulillah cantik, ada kalanya macam hujan sikit, tapi biasa semua okey. Tapi apa pun, saya nak cerita pasal filem Main Lambung ni, refreshment dalam cerita ni, satu benda-benda yang baru, dan saya Tai yang sebelum ni dikenali sebagai kunyit tong apa celup akan muncul di pawagam dengan satu karakter yang berbeza. Karakter saya Tiger ni boyo gila. So awak semua kalau nak tahu lebih lanjut tentang filem Main Lambung, ramai-ramai saksikan di pawagam berhampiran dengan anda. Jangan lupa lakonan Tayudin Bakar, Razizan Razak, Jurana Evan, Shanti Felicia daripada Singapura. So ramai-ramai support kita orang, okay? Thank you so much. Bye.